Jumpa lagi saya Iftisah Muhammad Raduan, pengacara TV PSS TV TM2 Stigma 2 Besut Terengganu. Pada 17 hingga 19 Oktober 2019, Besut menjadi tuan rumah bagi Majlis Pesta Sukan dan Kebudayaan Perkhidmatan Pendidikan Negeri Terengganu. Banyak acara yang dipertandingkan, antaranya perlawanan bola sepak, bola jaring, badminton dan banyak lagi. Jom kita saksikan perlawanan tersebut. Pakai kita mari ganu, one two three ramai-ramai kita serbu, one two three ganti kita takkan jemu, one two three negeri Terengganu memang padu. Seruai tiga pakai kita mari ganu, seruai tiga ramai-ramai kita serbu, seruai tiga ganti kita takkan jemu, seruai tiga negeri Terengganu memang padu. Sejak mula tabah berusaha
Setiap saat, setiap waktu, keringat basahi tubuh. Ini saat yang ku tunggu. Hari ini ku buktikan, ku yakin aku kan menang. Hari ini kan dikenang, semua doa ku panjatkan, sejarah ku persembahkan. Terus fokus satu titik, hanya itu. Sekarang sedang berlangsungnya perlawanan akhir bola sepak veteran. Kalau menang berprestasi, kalau kalah jangan frustasi. Kalau menang solidaritas, kita galang sportivitas. Yang sahaja untuk kali ini. TV PSS TV TM2, pencetus inovasi masa kini.